Seorang lelaki yang berada di kawasan parking berasa terkejut apabila terdengar jeritan daripada seorang wanita. Berasa aneh dengan jeritan tersebut, lelaki ini akhirnya mula mengeluarkan telefon bimbit untuk merakam apa yang sebenarnya berlaku. Ketika cuba menghampiri wanita tersebut, alangkah terperanjatnya apabila beliau melihat sendiri aksi nekat seorang pemandu merempuh sebuah kereta dengan menggunakan kenderaan jenis Fair Lady. What the hell is happening?